ongelma tulee joo, voi kasvisomuus, mutta ne viinikökkiä on jonne kokkana, niin mitä on. Ja sitä minio. Niin tämä on masen generaali. Niin, cara menghidup. Ya, kemampuan. Tinggal ditarik. Ini jika perlu diketek, dikembalikan lagi setelah hidup. Ini gas, tuas gas. Tujuh HP, kita langsung orang cek. Belakang seperti ini. Ini terbagus ini yang cukup. Setek 220 dengan power. Selang minyak. Ini cek untuk memperbesar pengeluaran minyak.